depan. Nombor kat atas, cari sudut lah buat pisau. Sini, okey. Depan lagi. Cari satu sudut. Ha, ini dekat sana. Ha, jangan kat sini. Lagi space. Sekejap. Tempat duduk. Tindakan yang dilakukan oleh pihak kerajaan dengan terus mencadangkan nama speaker tidak mengikut prosedur yang telah ditentukan, biarpun sisa Dewan Rakyat telah memaklumkan bahawa Ketua Majlis iaitu Perdana Menteri telah menghantar surat kepada Setiausaha Dewan Rakyat pada 2 hari bulan Julai. Tetapi kami mempunyai bukti-bukti yang cukup bahawa tempoh 14 hari sebagaimana yang telah ditetapkan di dalam standing order di dalam Dewan Rakyat tidak diikuti. Walaubagaimanapun, saya menentukan bahawa kita bukan menentang speaker, tetapi kita menentang cara penamaan calon itu dan prosedur yang tidak diikuti. Oleh sebab itu, kami mengambil keputusan keluar dan meninggalkan Dewan kerana Dewan tidak menghormati, dan kita keluar sebelum speaker akan sumpah, dan kita akan lakukan sesuatu ketika kita mengangkat sumpah.